minat kepada Islam. Dia pun menggunakan pendekatan alat muzik yang dinamakan macam gamelan lah, cak lempung tu bang. Cak lempung gamelan saya tengok, tapi ting-ting-tingnya tu lah, tu cak lempung. Cak lempung lah tu. Cak lempung, dia kata, okey, saya akan gunakan cak lempung, dia kata, tapi dengan menggunakan pendekatan dengan lirik-lirik yang membawa kita kepada ketuhanan. Itulah timbulnya Tombok Hati ni, yang disadur, yang diambil seni kata daripada kata-kata seorang sahabat tentang, saya tak nak nama sahabat tu, tapi kata-kata sahabat ni adalah macam mana kita nak mengubat hati kita. Dia kata ada 5 perkara. Jadi tadi saya sempat tengok dalam buku kitab tu lah. Dia kata dia punya seni kata dalam bahasa Jawa. Saya pun tak pandai bahasa Jawa ni, tapi Jawa dia yang agak klasik lah tu. Siapa ada orang Jawa sini? Ada orang Jawa? Pak Buyung ada? Ustaz main Jawa? Jawa. Bila Jawa, minta maaf lah saya sebut, mungkin saya tak fasih sangat bahasa Jawa, tapi bahasa Jawa saya rasa ni bahasa Jawa lama lah, Jawa klasik, Jawa halus. Sekarang ni mungkin Jawa lain kot. Minang dengan Jawa, mi Jawa. Jawa ni, Jawa. Saya nyanyi sikit lah, tapi minta maaf lah kalau suara tak sedap. Dia kata, Tombok hati iku 5 perkara ni. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wenge lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Ikut macam tu lah. Malam esok Ustaz Mael Minang pula lagi. Kaping papat kudu weteng ingkang luwe. Kaping 5 dikir wangi ingkang suwe. Lebih kurang itu mak. Ada 5 perkara disebut. Dia kata tombok hati ni ada 5 perkara. Kaping pisan, kalau sekarang mungkin sici lah tu bahasa sici loro telu papat. Sekarang ni, tapi dulu pisan, pindo. Yang pertama dia kata kita kena baca Quran dan kita kena faham makna dia. Satu yang kedua dia kata kaping pindo ni solat wengi lakonono. Maksudnya kita kena dirikan solat malam, qiyamul lail, bangun malam. Satu kaping telu ni, yang ketiga ni dia kata wongkang soleh kumpulono. Maksud kita berkumpul dengan orang-orang soleh, kita berkawan dengan orang-orang yang baik, orang-orang yang berilmu dan sebagainya. Satu yang papat ni, kaping papat, maksud dia kita kena kuku weteng income luar. Maksudnya kita kena melakukan puasa, perbanyakkan lapar, perbanyakkan berpuasa. Dan yang kelima, yang terakhir dia kata kaping 5, kita kena zikir malam, kita perpanjangkan. Maksudnya kita kena perbanyakkan zikir malam. Jadi saya akan pergi satu persatu dengan cara agak terperinci sikit. Tangguh aku dah. Minta maaf kalau terpanjang sikit. Tolong beritahu lah kalau terpanjang. Maksud yang pertama, saya kata kita kena baca Quran dan kita faham makna dia. Kalau kita lihat balik dalam bulan Ramadan ni, kenapa Al-Quran itu diturunkan dalam bulan Ramadan? Ada hikmah ada. Bukan saja Al-Quran, kitab-kitab yang terdahulu, Suhuf Ibrahim, kitab-kitab Injil, kitab-kitab Nabi-Nabi yang juga diturunkan dalam bulan Ramadan. Jadi kitab-kitab Al-Quran juga diturunkan dalam bulan Ramadan. Ada yang kata 7 Ramadan, ada kata yang 4 Ramadan. Itu tak penting. Yang penting Al-Quran diturunkan dalam bulan Ramadan. Kenapa? Kerana banyak hikmah. Di antara yang lain, kalau kita tengok kadang bulan-bulan yang lain kita baca Quran pun susah. Kadang-kadang kalau rajin kita baca, atau kalau orang yang rajin mungkin dia baca setiap hari. Tapi bila tiba bulan Ramadan, kita lihat banyak surau, banyak masjid di kampung kita ni berlumba-lumba mengadakan tadarus membaca Quran setiap sepanjang bulan Ramadan. Bukan saja di kampung kita, kampung lain seluruh Malaysia, malah seluruh dunia orang berlumba-lumba bertadarus Al-Quran Karim. Ada hikmah di sebalik kenapa kita kena baca Al-Quran. Sebenarnya bila kita baca Al-Quran, kita dekatkan diri kita dengan Quran, Allah akan tingkatkan darjat. Itu bagi orang yang baca Quran. Tapi kalau kita faham makna dia, bagi Al-Hafiz, orang faham makna dia, itu lagi hebat untuk tingkat dia. Maksud kita kena bukan sekadar kita baca Al-Quran, tapi kita kena bertadabbur dengan Al-Quran. Kita kena faham makna Al-Quran. Contohnya kita baca Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Maksud kita kena faham apa maksud makna dia. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Itu tak perlu kita terjemah, tak perlu kita tahu makna dia. Zalikal kitabul la raiba fihi. Kitab yang tidak ada keraguan dalamnya. Hudal lil muttaqin, yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa.
Siapa orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib, iaitu orang-orang yang percaya dengan perkara-perkara gaib. Macam surga, neraka, alam barzah dan sebagainya, itu perkara-perkara gaib. Bagi orang yang tapi orang tapi ni maksudnya apa ni? Orang yang percaya dengan perkara gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah, iaitu orang-orang yang mendirikan solat, mendirikan sembahyang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mereka membelanjakan, menginfakkan harta mereka pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita bila kita baca, kita faham makna, barulah jiwa Al-Quran itu akan masuk dalam diri kita, barulah kita faham. Kalau kita baca macam tu ya, boleh bukan tak boleh. Ada hikmah, ada pahala dia, tapi bila kita faham makna, ganjaran dia akan lebih besar. Sebab apa? Kita faham. Bila kita faham, kita akan amalkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Bila kita baca Quran ni, bila kita faham makna dia tu, seolah-olah Allah Subhanahu wa taala tu berkata-kata dengan kita. Yang bila kita baca tu, Allah sebenarnya memberi arahan kepada kita, memberi berkata-kata dengan kita. Jadi bila kita mendengar kata-kata Allah, perintah Allah Subhanahu wa taala, kita faham, kita buat, itu adalah ganjaran yang paling besar yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Itulah sebabnya kita baca Quran, kita faham makna, itu lebih baik. Kalau tak boleh, tak apalah. Tapi kita kena berusaha lah untuk kita faham. Sekurang-kurangnya kita ada terjemahan kat rumah, kita buku Quran terjemahan tu kita baca dan kita faham makna dia. Kita insya-Allah, kalau tuan-tuan cuba, muslimat cuba, insya-Allah ada dia punya zuk tu, kita akan rasa dia punya kelebihan dia. Akan rasa dalam hati kita bila kita baca, kita bertadabbur. Itulah kelebihan kita membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan. Dia banyak lagi. Betul. Yang kedua, dia kata solat wengi lakonan, maksud kita solat malam. Kita qiyamul lail, kita melakukan qiyamul lail. Dan ini salah satu kelebihan Ramadan ni. Bila kita adanya Ramadan, kita datang solat tarawih beramai-ramai ketika malamnya. Maksudnya Allah perintahkan kita berpuasa di siang hari, malamnya kita dirikan dengan solat-solat sunat. Salah satu dia solat sunat tarawih, kita datang beramai-ramai ke surau ni. Bulan lain tak ada solat tarawih, tapi hanya bulan Ramadan saja. Bulan Ramadan saja yang ada solat tarawih. Bila kita datang ramai-ramai ke surau, kita dirikan solat tarawih, itulah salah satu kita mendirikan solat malam. Kalau kita buat seorang-seorang kat rumah,